Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita di dalam channel Drug Clan. So, macam yang saya janjikan, kita akan upgrade launcher kita untuk chassis test battle, di mana kita akan menggantikan launcher biru ni kepada launcher Takaratomi Gold. So, long bay launcher yang pakai string launcher ni guys ya. So, jom kita unbox dan kita set up launcher baru kita dalam video ini. So, untuk korang buat launcher macam The Aklan, untuk buat double launcher macam ni, korang terpaksa beli bootleg guys. Go Shoot Combo Grip ni nama dia. Go Shoot Combo Grip ni, pemegang ni memang Takaratomi tak keluarkan secara official. Kalau korang nak, memang terpaksa beli bootleg guys. So, dia ada warna merah dengan warna kuning tak silap. So, The Aklan pilih warna kuning. Okay, so korang pegang macam ni, korang boleh pasang korang punya launcher dekat dua lock ni eh. Okay, tanpa buang masa, jom kita unwrap kita punya packaging ni. So, saya beli apa kat dalam ni, korang tengok. Macam ada frigis je. Apa ni? Macam ada frigis guys daripada laptop. Sebab saya beli launcher saja. So, bubble wrap letak tepi. So, itu dia guys. Boleh tak dirikan dia orang? Okey. So, itu dia kat belakang launcher kita. Ini combo grip. Dan saya dapat ni guys. Apa tak laptop bagi ni? Terbaik lah laptop. Apa eh? Wah, driver. Driver apa ni? What is this? Not for sale guys. Not for sale. Warning. Driver apa ni guys? Boleh tolong The Aklan tak komen dekat bawah ni driver apa ni? Nampak ni? Dia bulat tapi dia ada tiga benda ni. Nampak tak? Nampak tak? Lighting. Dia ada macam dekat-dekat tak boleh fokus. Okay, dia ada segi-segi ni. Satu, dua, tiga. Dia tak bulat, muncung bulat tapi dia ada tiga tu. Okay, nampak kan? Apa ni? Driver apa ni? Saya tak pernah nampak. Dia bukan dash version. Tapi saya dapat percuma lah. Terima kasih Litak Malaysia. Okay, korang boleh beli barang official daripada Litak Malaysia. Terima kasih sebab bagi The Aklan free gift driver yang saya tak tahu nama dia ni. Saya tak tahu nama dia. So, komen dekat bawah ni driver apa. Unik ni guys. Okay, tanpa buang masa, jom kita unbox satu-satu ni. Okay, saya akan unbox dulu. So, sebelum tu korang tengok packaging dia dululah. So, ini dia Takaratomi B00 Tool LR string launcher eh. Tarini lebih panjang. Okay, ni kat belakang dia tunjuk. So, biru sayang ni, biru, kalau biru merah dengan kuning yang biasa tu kot. Ha, dia macam ni lah, B119. Pendek paras ni je. Kalau korang beli launcher gold ni, dia akan panjang sampai sini guys. So, ada extra lagi. Sebab tu dia lagi padu. So, kalau tengok ni punya step pun, nah, yang ni semua 1 star 1 star 1 star kan. Tengok ni 1 star ni 4 star 2 star dengan 1.5 star. Tapi kalau ni 5 star 2 star and 1.5 star. So, dia upgrade dekat sini eh, 5 star untuk ni. Apa benda ni tak tahu, kepanjangan ke dia punya kepoweran ke, sebab bahasa Jepun saya tak pandai nak baca eh. Dan macam biasa saya pilih ni sebab dia boleh left and right. So kalau korang ada Beyblade left spin, boleh pakai mode left. Kalau korang ada right spin, tak payah tukar launcher, boleh pakai kepada right spin mode eh. Sebab itulah saya pilih. So kita akan unbox dan kita akan kembali selepas ini. So itu dia guys. So ni tadi driver free tu, letak kat sini dulu. Dan kita dah unbox kita punya bay launcher guys. LR string bay launcher warna gold guys. So kalau korang dekat, tengok kat sini, tengok dia dah tak ada tambah stiker eh. Dia dah spray atau colour kan decal kat sini. Ada dah corak-corak tu. Okay, tali warna hitam guys. So panjang, tali dia panjang. Memang panjang compare dengan warna biru tu. Okay, kalau warna biru ni corak dia ada kat sini je. Okay, kalau yang ni corak dia kiri kanan. Warna gold, warna kuning macam tu lah. Okay, korang boleh compare kan. Dan tali ni warna putih. Pendek je, saya tarik sikit. Okay, ni tarik sini je. Dah tak boleh tarik lagi.
memang pendek eh. Beyblade launch, kalau kita launch sekarang pun tak cukup padu. Tapi kalau yang ni, oh, kau terkeluar frame video saya dah. Tarik dia lagi sedap, lagi panjang eh. So tanpa masa, jom kita pasang dan kita set up bay launcher kita. So kita rasmikan eh. Okey, kita pasang dekat Go Shoot combo grip ni. Ketat. Okey, saya kembali selepas ni lah sebab ketat. Okey guys. Okey, kena tekan sikit eh. Tak boleh buat dalam kamera lah, kena buat luar kamera. So dah buat ni apa? Macam mana ketatnya nak pasang? Saya rasa macam itulah ketat, nanti nak buka. Ha, nampaknya dia melekat lah dekat sini. Sebab itulah saya punya launcher yang gold sebelum ni, yang saya set up tu, saya tak nak pasang dekat combo grip ni sebab susah nak pasang tutup. So biar je yang launcher gold ni dekat single baby launcher ni, biar je dekat sini. Yang ni lepas ni sebab dia tak buka-buka dah kan. So total saya dah ada 4 lah eh, launcher gold ni, 2 launcher hitam. So yang ni, ni guna Takaratomi punya. Ni pun Takaratomi punya. Okey, so kita set up lagi. So apa, kita dah siap set up ni, jom kita ke sesi seterusnya, sesi test battle. So menggunakan launcher baru kita guys. So saya akan comparekan performance kalau kita guna launcher biru ni dan kita guna launcher gold ni. Jom kita ke arena battle kita guys. Okay guys, saya pakai setup baru saya punya video apa, saya punya stand, saya punya tripod daripada atas. So untuk test battle kali ni, kita akan pakai 4 bay ni, Beyblade Super King eh. So Tempest Dragon, World Spring Gun, Glide Ragnarok dan juga Brave Valkyrie. So kita akan battlekan dia, memulai pakai launcher biru dan next kita akan pakaikan launcher gold. Jom kita saksikan mereka bertarung. Untuk perlawanan pertama, kita akan lawankan Brave Valkyrie dengan Glide Ragnarok. Jom kita saksikan mereka bertarung. Pakai launcher biru dulu, lepas tu baru launcher gold guys. Ok, kita mulakan dulu dengan launcher biru. 3, 2, 1, go shoot! Ok, launcher biru guys. Oh, itu dia burst finish guys. So kemenangan kepada Brave Valkyrie. Okey, lepas ni saya nak pakai launcher gold. Kita tengok lagi sedap tak tarik dia, lagi panjang ke tak. Jom kita saksikan. Okey guys, so sekarang giliran launcher gold kita. Bermasuk guys sekali dia. Saya punya apa ni, tepi-tepi ni pun banyak warna kuning. Launcher gold warna kuning, grip pun warna kuning. Memang mantap lah. Jom kita battlekan mereka. Brave Valkyrie melawan Glide Ragnarok. 3, 2, 1, go shoot! Wow! Oh, lagi puas tarik, lagi puas tarik. Okey, itu dia. Brave Valkyrie dah melanggar Glide Ragnarok. Adakah berjaya burst lagi? Oh, itu dia guys. Burst juga guys. So, kemenangan kepada Brave Valkyrie. Double burst guys. So, kita pergi pada next battle. So battle seterusnya, kita akan lawankan World Spring Gun dengan Tempest Dragon. Jom kita saksikan mereka bertarung. Macam biasa, guna launcher biru dulu, baru launcher gold. Ok, kita guna launcher biru dulu. 3, 2, 1, go shoot! World Spring Gun melawan Tempest Dragon. Siapa yang menang, siapa yang menang? Saya harap World Spring Gun menang. Woh, tidak guys. Bring out finish guys. Terkeluar guys. So kemenangan kepada Tempest Dragon. Terbalik eh, macam ni, Tempest Dragon. So kita pergi kepada slot yang terakhir. So kita akan pakai launcher gold, World Spring Gun melawan Tempest Dragon. 3, 2, 1, go shoot. Panjang lah pula, sangat nak tarik. Okey, adakah World Spring Gun boleh bangkit menggunakan launcher gold? Diasak oleh Tempest Dragon di situ. Bertahan World Spring Gun. Tidak guys. Dua kali kemenangan kepada kita punya B ini guys.
Tempest Dragon. So saya rasa itu saja sesi test battle kita menggunakan launcher gold dan launcher biru. So korang enjoy yang mana? Okay, kali ni kita dah upgrade lah. Kita akan pakai launcher ni dan saya pun dah upgrade. So sekarang kita punya view camera menghadap atas sikit. So korang dapat tengok keseluruhan stadium lah. So saya tak tengok lagi macam mana kualiti video kalau menghadap atas ni. So selalunya saya tengok handphone saya yang merakam battle Beyblade ni, selalunya dia out focus sikit lah. Tapi itu saja yang saya mampu untuk hidangkan. Tapi saya harap dengan guna setting baru ni mungkin masalah out focus tu boleh diatasi, dan nanti saya akan tengok footage yang saya rakam ni lah. Okay, so itu saja untuk video hari ni. Kita set up launcher gold dan kita buat test battle guna view baru ni. Okay, jika korang suka untuk suka apa konten kali ni, jangan lupa untuk tekan button like. Kepada siapa yang belum subscribe, boleh subscribe channel Dark Clan dan jangan lupa untuk tekan bell notification. Okay, dan boleh share video ni dan komen dengan komen di bawah guys. Komen lah korang nak komen apa. Mungkin korang nak cakap, oh power lah Dark Clan sekarang dah upgrade launcher gold. Okay, view kali ni saya lagi bagus, saya lagi suka. Atau korang cakap korang suka view battle sebelum ni, boleh komen apa-apa saja, komen di bawah. Macam biasa, jika ada sebarang kesilapan saya nak minta maaf, ada sebarang kekurangan info saya nak minta maaf. So sampai jumpa lagi di review Beyblade akan datang. Jangan lupa lagi sekali saya ingatkan, tekan button subscribe dan tekan button bell guys. Okay, sampai jumpa lagi di review akan datang. Macam biasa, Assalamualaikum. Peace.